Reveal it is the true nature of kerajaan mahal dah ni. Dengar-dengar, sekarang rakyat yang kena bayar subsidi kepada kerajaan. Dulu, kita selalu kata kerajaan bagi subsidi berapa-berapa untuk barang apa. Dunia dah berubah ni. Harga di sedunia telah turun dari $105 ke $92.11 setong. Bermakna kalau kita ikut formula APM, harga pasaran diesel sepatutnya RM2.80 seliter. Tapi kenapa baru-baru ni kerajaan baru turunkan 2 sen kepada RM3.23? Ini juga bermaksud apabila rakyat pam diesel, setiap liter dia kena bayar 43 sen kepada kerajaan. Kita ambil contoh Hilux 80 liter. Tiap-tiap kali dia pam diesel, dia kena bayar RM34.40 kepada kerajaan. Penjualan diesel tanpa subsidi adalah sekitar 30 juta liter sehari. Bermakna rakyat tiap-tiap hari kena bayar dekat 13 juta kepada kerajaan ataupun 4.7 bilion setiap tahun. Bukan 47 bilion, tapi 4.7 bilion. Mahal dah ni. Kemana kerajaan akan guna wang ni? Walaupun masih senyap-senyap kutip hasil tambahan daripada rakyat, adakah untuk agro madani? Adakah untuk rumah mampu milik? Adakah untuk golongan miskin tegar? Ataupun apa? Dan siapa yang patut kita tanya? Jangan terburu-buru untuk melabel saya, ya. Saya tim rakyat. If you enjoy our insights, please consider subscribing to help us bring more content like this. Thank you for tuning in. Clicking the subscribe button is a great motivation for the channel. Thank you very much.